Malaysia sekali lagi menjadi tumpuan antarabangsa selepas FIFA mengenakan hukuman berkaitan isu pemalsuan dokumen pemain warisan. Pengumuman pada Jumaat lalu itu mengejutkan banyak pihak, malah FAM segera menyatakan hasrat untuk membuat rayuan. Sehubungan dengan itu juga, pihak Konfederasi Bola Sepak Asia atau AFC berharap isu membabitkan skuad Malaysia diharap selesai menjelang dua aksi kelayakan Piala Asia 2027. Perkara ini dinyatakan oleh setiausaha agung AFC, Datuk Seri Winsel John apabila diminta mengulas isu ini. Winsel memaklumkan, AFC akan menunggu terlebih dahulu keputusan Tribunal Bola Sepak FIFA sebelum membuat keputusan. Badan Indo itu akan membuat keputusan secepat mungkin dengan mengambil kira aksi kelayakan seterusnya menentang Laos pada Oktober ini. AFC akan buat keputusan secepat mungkin sebab kita ada perlawanan pada bulan Oktober. Jadi, kita rasa tribunal bola sepak FIFA akan buat keputusan ini sebelum perlawanan tersebut. Kita harap lagi cepat keputusan, lebih baik untuk semua agar kita dapat bersedialah, katanya kepada wartawan Astro Arena, Faizal Bazari. Persoalan yang lebih menarik perhatian kini bukan hanya tentang kesalahan teknikal yang diputuskan, tetapi juga tentang siapa yang berada di sebalik proses membuat keputusan ini. Jawatan kuasa disiplin FIFA kini dipengerusikan oleh Mohamed Al-Kamali dari Emiriah Arab Bersatu dan turut dianggotai beberapa figura antarabangsa termasuk Bandar Al-Hamidani dari Arab Saudi. Dalam kalangan penyokong tempatan, nama yang paling mencuri perhatian ialah Nguyen Thi Mai Dung dari Vietnam. Beliau merupakan seorang peguam berpengalaman yang pernah berkhidmat bersama Persekutuan Bola Sepak Vietnam serta Badan Undang-Undang Sukan di peringkat Asia. Kehadirannya dalam jawatan kuasa disiplin FIFA dianggap pengiktirafan terhadap profesional undang-undang dari rantau Asia Tenggara. Namun dalam konteks Malaysia, ini mencetuskan bayangan konflik berkepentingan. Adakah kehadiran wakil Vietnam ini berpotensi mempengaruhi keputusan Malaysia yang diumumkan FIFA pada Jumaat lalu? Secara rasmi, jawapannya tidak. Setiap ahli jawatan kuasa terikat dengan prinsip integriti dan neutraliti. Tetapi persoalan itu tetap berlegar, lebih-lebih lagi apabila Vietnam juga merupakan lawan Malaysia dalam pusingan kelayakan Piala Asia 2027. Selain Vietnam, seorang lagi wakil dari Asia Tenggara turut berada dalam jawatan kuasa berkenaan. Beliau ialah Abdul Salim Ahmad Ibrahim dari Singapura yang juga mempunyai latar belakang dalam bidang guaman dan pentadbiran sukan. Walaupun komposisi antarabangsa seolah seimbang, bagi penyokong Malaysia, perhatian tetap terarah kepada pengaruh wakil Vietnam. Bagi Malaysia, isu ini bukan sahaja soal hukuman diterima, tetapi juga tentang keadilan dalam proses menjatuhkan keputusan. Kehadiran wakil daripada negara serantau yang juga lawan dalam kelayakan jelas memberi bayangan bahawa imej FIFA kini turut dipersoalkan. Keputusan Jumaat lalu mengejutkan banyak pihak sementara FAM segera menyatakan hasrat untuk mengemukakan rayuan. Namun persoalan yang lebih besar muncul, adakah badan yang membuat keputusan ini benar-benar beroperasi dengan integriti, atau reputasinya sendiri yang tercala memberi bayangan pengaruh terhadap nasib harimau Malaya. FIFA sering melawungkan prinsip integriti dan ketelusan, tetapi sejarah mencatat sesuatu yang berbeza. Badan induk bola sepak dunia ini berulang kali diselubungi tuduhan salah guna kuasa, rasuah dan amalan politik dalaman yang meragukan. Peristiwa paling mencuri perhatian ialah skandal rasuah besar pada 2015 yang dianggap titik paling gelap dalam sejarah bola sepak moden seperti dilaporkan oleh Britannica. Dalam laporan Britannica tersebut menyatakan pada Mei 2015 pihak berkuasa Switzerland dengan kerjasama Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat melakukan serbuan di Zurich, menahan tujuh pegawai kanan FIFA. Antara yang ditahan ialah Jeffrey Webb, naib Presiden FIFA dan Presiden CONCACAF, Eugenio Figueredo, bekas naib Presiden FIFA, serta Eduardo Lee, Presiden Persekutuan Bola Sepak Costa Rica. Secara keseluruhan, lebih 40 individu didakwa atas tuduhan rasuah, pengubahan wang haram dan penipuan Laporan rasmi DOJ Amerika Syarikat menyatakan jumlah rasuah mencecah lebih 150 juta dolar Amerika Syarikat kebanyakannya berkaitan pemberian hak siaran televisyen dan pemasaran kejohanan berprestij seperti Copa Amerika dan Piala Dunia Skandal itu turut menggoncang kepimpinan FIFA apabila presidennya ketika itu Sepp Blatter yang awalnya cuba bertahan Akhirnya meletakkan jawatan setelah menerima tekanan hebat daripada dalam dan luar organisasi, menurut CGTN Amerika, hari tersebut digelar sebagai detik paling gelap dalam sejarah bola sepak dan keyakinan masyarakat global terhadap ketelusan FIFA merudum. Selepas skandal 2015 tersebut, FIFA menjanjikan pelbagai reformasi termasuk memperketatkan pengawasan dalaman dan mengehadkan kuasa presiden. Namun skeptisisme tetap wujud. The Guardian kemudian melaporkan pada tahun 2020, bekas setiausaha agung FIFA, Jerome Bell, dijatuhi hukuman penjara atas kesalahan rasuah berkaitan pemberian hak siaran televisyen. Kontroversi lain seperti pemilihan tuan rumah di Piala Dunia 2018 di Rusia dan 2022 di Qatar juga terus dipersoalkan kerana dikaitkan dengan perjanjian sulit yang masih menjadi tanda tanya. Semua ini menguatkan persepsi bahawa FIFA belum berjaya membersihkan imejnya sepenuhnya. Apabila FIFA menghukum Malaysia Jumaat lalu, penyokong tempatan dan pemerhati bola sepak antarabangsa tidak sekadar melihat isu teknikal semata-mata. Mereka mula mengaitkan keputusan itu dengan rekod lama FIFA. Jika badan ini pernah membenarkan jutaan dolar rasuah menjejaskan integriti bola sepak dunia, Apakah ada jaminan bahawa keputusan terhadap Malaysia bebas daripada pengaruh luar atau kepentingan tertentu? Bagi Malaysia, isu ini bukan sekadar soal dokumen atau teknikal. Ia lebih besar daripada itu. Ia tentang persoalan keadilan bola sepak antarabangsa yang kini kembali dipersoalkan. Sejarah gelap FIFA sudah tercatat dari skandal rasuah 2015 hingga kes terbaru yang melibatkan pegawai tertinggi mereka. Kini, selepas Malaysia dikenakan hukuman, timbul tanda tanya besar, adakah Harimau Malaya sekadar menjadi mangsa seterusnya dalam bab panjang kontroversi FIFA? Menurut kenyataan dari Kementerian Dalam Negeri Malaysia, telah memaklumkan dan mengesahkan bahawa proses pengesahan kewarganegaraan pemain Malaysia dibuat dengan penuh teliti. Perkara ini ditegaskan menterinya, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail. Saifuddin memaklumkan bahawa segala proses membabitkan status kewarganegaraan semua pemain terbabit dibuat mengikut laras undang-undang. Seperti yang dilaporkan oleh media adalah yang terkait dengan status kewarganegaraan pemain Harimau Malaya yang mendapat status kewarganegaraan. Sudah tentu itu di bawah bidang kuasa KDN. Proses pemberian status warganegara ini satu proses yang sangat teliti. Kesemua dokumen dikemukakan perlu verifikasi, kita ambil biometrik, temubual, sebab itu ambil masa begitu lama. Kita sudah melakukan proses mengikut peraturan tertib dan peruntukan undang-undang, katanya dalam satu sidang media. Saifuddin turut mengingatkan perkara ini terpakai di bawah Perkara 19 Perlembagaan Persekutuan. Perkara 19 merujuk kepada pemohon yang mempunyai salah silah, keturunan atau memiliki pasangan yang berasal dari negara ini. Isu FAM dan pemain warisan ini telah memberi satu tamparan hebat kepada arena bola sepak tanah air. Ini merupakan sebuah berita buruk kerana ia akan menjejaskan imej harimau Malayah yang sedang dalam usaha melakukan revolusi selepas terumbang ambing dari segi prestasi bertahun-tahun lamanya. Situasi buruk tidak terhenti di situ kerana pada Sabtu, media Vietnam melaporkan kemungkinan lebih banyak hukuman bakal dikenakan FIFA ke atas badan induk bola sepak negara itu. Menurut Dan Tri, seorang pegawai dari Persekutuan Bola Sepak Vietnam menyatakan, terdapat kebarangkalian kemenangan Harimau Malaya dalam kelayakan Piala Asia 2027 tempoh hari akan terbatal. Malah, saya berasakan kenyataan mengatakan FIFA sudah meluluskan permohonan FAM menurunkan pemain bersalah itu tidak lebih dari usaha berselindung dari peraturan. Tahun lalu, ketika Vietnam menaturalisasikan Nguyen Uan San, VFF bertanya soalan sama terhadap FIFA tetapi mereka tidak menjawab sama ada dokumen diserahkan sah atau tidak, tulisnya. Sumber itu turut menyimpulkan bahawa badan antarabangsa itu mahu persatuan bola sepak setiap negara bertanggungjawab atas segala bukti latar belakang diserahkan dalam proses memberikan status naturalisasi maupun warisan. Setakat ini, FIFA masih tidak mendedahkan pihak manakah yang membuat aduan berhubung kesahihan kesemua tujuh pemain itu dari segi susuk galur dan latar belakang. Ini sekaligus menimbulkan seribu satu spekulasi di media sosial dengan Tunku Ismail Sultan Ibrahim menyatakan terdapat pihak luar yang mahu melihat revolusi harimau Malayah itu gagal. FIFA turut memberikan FAM tempoh 10 hari untuk memfailkan rayuan dengan organisasi tempatan itu difahamkan sudah merencanakan gerakan untuk membatalkan hukuman terbabit. Berita terbaru Presiden Kehormat Persatuan Bola Sepak Malaysia, Datuk Hamidin Mohamad Amin dilaporkan akan pergi ke Ibu Pejabat Persekutuan Bola Sepak Dunia atau FIFA di Zurich, Switzerland untuk mengemukakan merayuan pada hari ini, Ahad 28 September. oleh melarikan bola, Rado, terus bergerak ke depan. Adi Fahim, adi sebelah kanannya, dengan percubaan. Perkatakan ya, ya. sebelum beliau hadir ke pelawanan ini. Jauh ke untuk Malaysia. Ya, disebabkan ah, memenangi bola di kawasan tengah dan uh, ah, membuat... Antara ke depan untuk Arif Aiman. Arif Aiman untuk Holgado. Rodrigo Holgado! Berkatakan ya, ya. sebelum beliau hadir ke pelawanan ini Lari ke hadapan Dan dapat melihat di mana ada Hokalbo Lari ke hadapan dan... Dan, uh, yang Jaringan yang mudah, yang simple Dan uh, jaringan yang point Untuk melakukan jaringan kedua Untuk pasukan, uh, pasukan. katakan yeah, yeah. sebelum beliau hadir ke perlawanan ini. Tokus bergerak bebas mencari Arif Aiman di sebelah kanan. Arif Aiman dengan hantaran untuk Domino! Diperkatakan yeah, yeah. sebelum beliau hadir ke perlawanan ini. Dari tengah ke kanan. Lengkap permainan dan ke sebelah kiri untuk disudahkan oh. oleh Lavea Kominom. Diperkatakan yeah, yeah. sebelum beliau hadir ke pelawanan ini lengkap permainan. Seperti yang beliau nantikan kredensial atau tandaukan. Yeah, yeah. Diperkatakan yeah, yeah. sebelum beliau hadir ke pelawanan ini lengkap permainan. Dia khusus <San> untuk menghangat. lengkap permainan. Bukan satu, bukan dua. Dan diperkatakan yeah, yeah. sebelum beliau hadir ke pelawanan ini. Lengkap permainan.